Bagi soalan nombor 3, what is the minimum horizontal force to stop 40 kg board from sliding down an inclined plane of coefficient friction 0.2? Okay, bagi sudut 50 degree. Okey, jadi dalam soalan ni, contohnya ada satu objek, satu kotak di atas permukaan yang condong. Apakah minimum force? Horizontal force. Jadi horizontal force ni kamu boleh bayangkan macam kamu nak tolak lah, kamu nak kekalkan satu kotak, nak tahan supaya kotak ni dia tidak tergelongsor. Jadi apa yang orang ni bagi, dia akan bagi daya horizontal. Daya horizontal ni yang ini. Dia highlight warna merah ni. Okay. Jadi daya horizontal kamu kena tahulah. Daya horizontal dia horizontal ataupun dia parallel dengan permukaan yang bawah ni. Okay. Jadi sebab itu dinamakan daya horizontal force. Jadi soalan ni dia trik kat situ. Jadi horizontal force kita label ke sini. Jadi friction dia akan menghalang objek ni daripada mengelongsor. Dia bantu orang ni lah. Jadi kalau dia mengelongsor, motion dia akan ke bawah. Jadi friction ke sini. Okay. Normal sentiasa perpendicular kepada permukaan dan wake straight ke bawah. Itu dia punya ni lah lukisan. Jadi lukisan ni kita boleh tukarkan kepada bentuk macam ni. Kita anggap paksi friction tu, paksi yang sama dengan friction tu sebagai komponen Y. Jadi kita anggap yang ini sebagai paksi paksi X, yang ni paksi Y. Jadi kita seolah-olah macam ni lah. Kita macam tukarkan paksi tu kepada kita sengitkan dia. Jadi kita dapat lukisan dia macam ni. Jadi ni hal lah, kita nak bayangkan saja. Saya cuba sengitkan macam ni. Jadi apa-apa yang sama arah dengan F ataupun friction tu, kita anggap dia pada arah paksi X. Kalau tak lukis yang kanan ni pun tak ada masalah. Yang penting kamu tahu siapa-siapa yang berada pada arah yang sama ataupun paksi yang sama dengan friction ni adalah paksi X. Siapa-siapa yang berada pada yang sama arah dengan normal ni adalah paksi Y. Kita tukar paksi tu. Jadi bila kita dah faham macam tu, kita apply lah. Disebabkan dia tidak bergerak, objek ni tidak bergerak ke mana-mana, kita apply. Jumlah daya pada komponen X sama dengan kosong, jumlah daya pada komponen Y pun sama dengan kosong. Jadi check setiap komponen tu apa daya yang ada. Pada paksi X kita ada, pada paksi X, tengok daya apa yang ada. Kita ada friction. Jadi kita dah tahu yang ini adalah paksi X kan. Jadi friction lagi apa daya yang ada. Jadi daya yang ada, horizontal force ni dia kita kena resolve lah pada komponen X. Jadi kita tak boleh abaikan dia. Jadi dia ada dia punya komponen untuk horizontal force. Jadi kita namakan F horizontal kat sini. F X. Horizontal force juga dia ada F Y. Merujuk kepada horizontal force ni. Sama juga dengan weight. Weight tu dia berada pada kuadran. Jadi weight yang ni kita boleh resolve dia sebagai weight Y dan juga weight X. Jadi dia punya nilai dia berapa? Jadi weight X, weight Y tu kita kena masukkan ke dalam komponen X nya. Jadi pada komponen X kita ada friction betul tadi. Tambah dengan F horizontal pada paksi X. Kemudian kita tolak dengan weight pada paksi X, iaitu weight cos theta. Jadi ingat baliklah, bila kita resolve, kalau untuk komponen X kita pakai cos, nanti komponen Y kita pakai sin. Okay, jadi kita masukkan nilai maklumat-maklumat yang ada. Kalau maklumat tu dah ada, kita cuba substitute. Mana dia bagi dalam soalan bukan friction, dia bagi coefficient of friction 0.2 tu. Jadi 0.2 tu mu. Jadi kita tak boleh masuk dalam friction terus.
kita kena letak mu n bersamaan dengan F horizontal cos theta. Tolak mg, masuk dulu formula dia, mg cos theta, weight mg sama dengan kosong. Jadi mu masukkan 0.2, normal kita tak tahu, tambah F cos theta, theta dia kita pakai theta untuk F lah. Jadi theta dia bersamaan dengan F horizontal, bagi padam dulu supaya nampak. Okey, F horizontal, theta dia kita ambil 50 di sini. Jadi Fy, Fx bersamaan dengan F cos 50. Theta kita ukur daripada paksi X. Jadi ini dia sebagai paksi X tadi. So theta dia 50. Kita dah dapatlah dia punya angle tu kena betul. 50. Kemudian tolak mg mass 40, g 9.81 cos 40. Bagi theta untuk weight, dia punya theta dia kat sini. Kalau sini dia punya 50. Jadi sini jadi 40. Jadi kamu boleh pakai cos 40. Ataupun boleh pakailah sin 50 pun sama. Tak masalah. Okey, jadi masukkan nilai. Kita dapat 0.2n, yang tak tahu tinggalkan. Cos 50 dapat 0.643. Kemudian kira dia punya 40 kali 9.81 cos 40 ni dapat 100.6. Jadi ni equation yang pertama. Okey, yang kedua, untuk sebabkan kita tak tahu normal, tak tahu force horizontal pun tak tahu, jadi kita buat untuk paksi Y pula. Pada paksi Y kita check apa yang ada. Jadi pada paksi Y sama paksi dengan normal lah, sama yang force yang sama paksi dengan normal. Jadi ni normal, check force yang sama dengan paksi yang saya label sebagai warna merah ni. Jadi pada paksi Y kita ada weight Y, dia punya nilai dia mg sin 40. Tak boleh pakai 50. Okey. Jadi dia punya angle tu kita ambil daripada sini 40. Untuk F horizontal pun sini 50. Jadi F horizontal kat sini Fy sama dengan F horizontal sin 50. Jadi paksi Y kita ada 3. Normal, Fy, Wy. Jadi total force sama dengan kosong. Jumlahkan semua force tu, normal. Tolak Wy, W sin 40 tu. Tolak F sin theta. Jadi F sin theta ni semua tolak. W sin theta pun tolak sebab dia bertentangan arah dengan normal tu. Jadi masukkanlah nilai yang ada. Weight sama dengan mg, F sin theta, dan baru kita substitute value dia. Mass 40, 981 sin 40. F sin 50 sama 0. Okey, jadi substitute dan kira terdapat equation yang kedua. Jadi ada dua unknown, normal dan juga horizontal force. Jadi soalan diminta kita nak cari horizontal force. Kita nak cari F. Jadi kita buat substitution lah. Substitution equation kedua ke dalam equation yang pertama. Masukkan je. Masukkan semua. Jadi kita dah gantikan equation pertama tu 0.2, normal yang sebelah ni kita masukkan. Jadi kita dapatlah dia punya force. Dia expand semua. Kita boleh nilai dia punya horizontal force. Horizontal force bersamaan dengan
314.19 Newton. Jadi penyelesaian serentak ni kamu boleh cubalah guna kalkulator pun boleh ataupun buat substitution macam biasalah. Kalau ringkas macam ni kita guna substitution je. Okay.